Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum Ustaz akan bagi react terhadap beberapa video yang terpilih, uh, boleh pergi pada YouTube Ustaz Muhammad Hanif'S bin Abbas dan subscribe. Sekarang ni baru hanya ada 18 subscriber. Jadi subscribe banyak sikit supaya Ustaz lebih semangat untuk post video pada masa akan datang. Assalamualaikum. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan lihat semula beberapa video dan saya akan bagi ulasan ringkas yang mungkin dari segi bahasa dan segi tuturan. Baik, kita akan lihat video yang pertama daripada Ain Nazifa. Baik, di sini hiwayati bukan istami'u, hiwayati al-istima' ila al-anashid. Al-istima' ila al-anashid. Baik, di sini dia kata hiwayatuhu al-qira'ah wa yumarisuhu. Yang lebih tepat, hiwayatuhu al-qira'ah wa yumarisuha. Dan sebutan ain pun kena jelas. Ain, umbuha. Baik. Baik. Hiwayatiha at-tabakha, hiwayatuha at-tabakhu. Hiwayatuha at-tabakhu. Itu lebih tepat. Baik. Baik, itu satu semuanya yang bagus. Kita akan lihat seterusnya. Baik, kita lihat video seterusnya. Dari Faris Ashraf. Baik, hadza zamiluka asmuhu. Hadza zamili ismuhu Abdullah. Baik. Apa yang menarik Faris Ashraf ni lah, setiap kali dia ambil scan-scan, dia akan ubah bentuk rambut dia. Tapi tak apalah, itu mungkin style dia dalam persembahan. Dengan darasati, darasat ataupun tadrusu. Satu lagi sebutan ain. Faris Ashraf ni kena jelas bagi betul-betul jadi ain sebutan Arab. عملها أن تكون طبيبة. عملها أن تكون طبيبة. baik. عملها أن تكون طبيبة. baik. Kita akan lihat seterusnya. Assalamualaikum. Kita lihat daripada Haziq Hafizuddin. Bukan ad-darasat. Ramai yang sebut ad-darasat. Ad-dirasat al-asasiyah. Itu yang lebih tepat.
Baik, Haziq Azzuddin lebih banyak membaca supaya mungkin akan datang bila masuk level tu, boleh praktis untuk lebih uh, uh, spontan. Kurangkan membaca sebab kita praktis untuk oral. Baca dulu maklumat, kemudian cuba bercakap secara spontan. Baik, itu tambahan dari kalau kita lihat tadi daripada Ain Anisha dan Ain Azifah dan juga Faris Ashraf agak lancar. Jadi daripada Haziq Azzuddin akan boleh perbaiki pada masa akan datang. Okey, ini pula daripada Zuleha, kita akan dengar. Okey, setakat ni bagus, tidak ada banyak kesalahan. Baik, jadi kita lihat, kita akan teruskan mendengar. Baik, dia cepat kesalahan dan diperbetulkan. Jadi, Zulekha betulkan dengan cepat. Okey. Ia taskunu fi mahalla. Baik. Baik, kesalahannya memang bagus. Li ukhtani wa akhawani, jadi persediaan dan dan lancar, cuma sedikit sebutan makhraj saja yang kurang tepat, tapi persediaan dia bagus untuk bercakap. Baik. Baik, sekarang kita lihat dapat Azrin pula. Ustaz akan bagi komen dan react terhadap video ini. Oh, nampaknya permulaan pun menarik nampaknya. Dia buat dengan sedikit intro yang bagus. Okey, menarik.
Baik, dia ada muzik di belakang tapi rasanya muzik tu terlalu kuat sehingga mungkin kena slowkan sikit muziknya. Oh, menarik. Dia menggunakan teknik tak pasti Ustaz tak pasti dia menggunakan teknik apa, tapi ia sesuatu menarik lah. Mungkin Ustaz perlu belajar bagaimana menggunakan apps ni. Okey, menarik dengan punya video daripada Azrin. Baik, menarik. Baik, kita lihat daripada Ainisha. Kita lihat. Kemudian Ustaz akan beri komen. Ana talibun jadidun. Itu kita perlu elakkan. Muzakkar muannas mesti dalam bahasa Arab kita mesti pastikan clear. Ana talibatun jadidatun. Baik. Ustaz berperasan patut pun surah fil sama. Ini bukan perkara pertama, bukan fil sama fil masa. Sudah memang kita tukar fil sama dan fil masa. Fil sama di langit. Maksudnya mempraktiskan naik basikal di langit. Al-handasa al-mi'mariyah. Baik, ini aja baik. Jadi menarik. Alhamdulillah, walaupun ada sedikit kesilapan, tetapi insyaAllah. Baik, itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.